Banyak-banyak nombor tu nanti kita mungkin akan Jumpa uh, Contoh uh, Biasa square root ni kita Boleh cari nilai dia Kalau kita guna calculator kita akan dapat Nilai dia 6 Tapi kadang-kadang bila kita Jumpa soalan tapi dalam dia Adalah negatif nah, Jadi kalau kita guna calculator Kita akan dapat mass error Mass error tu maksud dia Dia bukan termasuk dalam Real number Okay, selama ni kita belajar Ini adalah real number Maksudnya contoh macam 6 dah So element of real number Tapi kalau dalam calculator Dikeluar max error okay, Max error maksudnya calculator tu tak mampu nak kira Ini adalah Salah satu contoh complex number okay. Complex number Jadi untuk yang sekarang ni Kita belajar, kita nak juga jawapan Jadi kalau kita nak juga jawapan Sebab uh, peraturan square root Dalam dia dia mesti positif jadi apa yang kita buat Kita andaikan I squared ni Equals to negative 1 ha, Kita andaikan tu I squared equals to negative 1 Kemudian bila kita andaikan macam ni Maka square root of negative 36 Ini akan sama dengan square root of 36 I squared Okay. Ah, jadi sekarang ni bila kita nampak dalam square root ni masih ada uh, dah jadi positif semua. Jadi kita boleh buat satu persatu lah. So kita akan buat square root of 36. Kita akan dapat 6. Kemudian square root of i square. Kita akan dapat i. Okay. Ha, ah, jadi sekarang ni bila kita ada jawapan nombor bersama dengan i. Ini yang kita panggil complex number. Complex number. Jadi kalau real number, dia tak perlu ada I. Macam ni lah. Ha, yang ini kalau 6 saja dan kita boleh guna calculator, ini kita panggil real number. Tapi kalau kita guna calculator, tak tak dapat jawapan. Maka kalau kita nak juga jawapan, kita mesti bermula dengan andaian I squared equals to negative 1. Supaya nilai dalam square root itu sentiasa positif. Maka kita akan dapat jawapan yang baru. Kita akan dapat nombor tetapi sebelah dia ada I. Bila sebelah dia ada I, ini kita panggil complex numbers. Okey. Uh, Okey, kita tengok seterusnya. Okey, complex number nanti kita akan banyak, kita akan sentuh. ini uh, contoh yang saya dah bagi tadi. Okey, ini saya skip. Uh, Okey. Jadi kalau kita luaskan lagi, um, untuk general form. General form of a complex number, kita akan gunakan Z. Z equals to A plus BI. A plus BI. Okay. Okay. Uh, yang penting sekarang ni dalam kita punya equation ni Dia mesti ada sebutan I Baru kita boleh panggil dia sebagai complex number Okay Mesti ada I Jadi sekarang ni kalau yang tak ada I ni ini adalah real part okay? Kalau kita tengok kat sini Yang tak ada I ni kita panggil real part real part. Maksudnya nombor biasa, tu dia panggil real part. Kemudian uh, yang ada I ni kita panggil imaginary part. Yang ada I ni. Imaginary part, kita namakan dia imaginary sebab tak nampak nombor dia. Sebenarnya nilai dia tak ada. Tapi kita nak juga jawapan. Maka kita akan ambil jawapan nombor tapi bersama dia adalah I. Okay. So kalau kita buat dalam bentuk general form, A tu real part, yang sebelah I ni dipanggil imaginary part. Okay. Okay, um dan kalau kita lihat dekat sini syarat dia if a equal to 0. If a equal to 0 maksud dia kalau real part real part ni 0 and b not equal to 0 maka ini kita panggil dia sebagai complex number. Maksud dia dalam kita punya equation ni pastikan mesti ada i. Mesti ada i. Kalau ada i maka kita boleh panggil dia sebagai complex number. Walaupun real part dia 0 tetapi disebabkan ada i kita boleh panggil dia sebagai uh, complex number. Okay. Dan yang lain tu nanti kamu baca lah. Okay, kita tengok contoh. Uh, contoh, ini contoh yang ke-6. Uh, okay, contoh yang ke-6. Ini cuma kita nak kenal pasti je. Real part yang mana, eh, ini cuma contoh je. Eh. Jadi yang tak ada I ni, ini dia panggil real part. Real part. Yang ada I ni kita panggil imaginary part. Macam tu je. Eh? So yang ada I tu imaginary part. Dan kalau kita lukis, uh, di paksi C X ni, horizontal line ni, kita andaikan dia sebagai X. X yang yang kedua tu adalah uh, C Y. Imaginary tu adalah paksi C Y. Jadi dari segi koordinat tu kalau kita nak tulis, A, B. Maksud dia kita akan baca macam koordinat biasa juga. Bermula daripada X, Kemudian kita akan baca Y. Tapi untuk ada kat sini kalau complex number Y tu merujuk kepada imaginary part. Okay? Ha macam tu. Okay setakat ni faham ke tak faham? Ada soalan nak tanya? Faham sir. Faham sir. Okay. Jadi kalau kita nak lukis graf mudah je. Uh, biasa kalau kita lukis graf dia mesti ada pasi X, dia mesti ada pasi Y. Kalau untuk complex number pasi X tu adalah real part part C Y tu untuk imaginary part eh? Jadi kalau kita lukis katakan kita ada dua tiga ha, So kita letak pelat pelat sini dua Sini tiga unit okay? Macam tu je uh, Okay saya nak tekankan Okay kita pergi contoh uh, contoh Contoh mana? Okey Okey kita nak ambil contoh 8 lah saya ambil contoh 8 dalam nota kuliah tu. Saya skip ni. Uh, contoh 8. Adakah ini contoh? Z1 equals to. Okay, kita tengok contoh 7 dulu. Find the value of M and N. If, uh, ini Z ni merujuk kepada complex number. Kita ada dua complex number. Z sub 1 equals to Z sub 2. For Z sub 1 equals to Okay jadi sekarang ni kalau kita jumpa soalan yang macam ni Maksudnya kita mulakan daripada perkataan if ni Dalam matematik ni kita akan bermula daripada perkataan if So kita akan buat Z sub 1 equals to Z sub 2 Okay Kemudian uh, kita expand Z sub 1 ni apa? 3 plus 2i Okay so ingat eh dalam complex number yang Tak ada i ni kita panggil real part Yang ni adalah imaginary part equals to z sub 2 sama juga kita expand dia adalah m plus ni. Okay, kalau kita nak uh, solve yang ni nak dapatkan find the value of m and n untuk yang ni tak payah kita bawa semua ni ke sebelah kiri. Biasa kalau equation semua yang sebelah kanan ni kena bawa ke sebelah kiri. Tapi untuk solution of complex number kita tak payah buat macam tu. Kita cuma by comparing by comparing Okay, by comparing of Kita fokus ke ada dua uh, Of real part Okay, of real part Maksud dia kita compare kiri dan kanan Real part sebelah kiri Nilai dia tiga Sebelah kanan Nilai dia adalah M So, daripada situ nanti kita akan dapat jawapan Rupanya M equals to 3 Eh, okay, maksud dia untuk uh, kita nak solve Complex number, equation Kita hanya compare kan sama ada real part ataupun satu lagi imaginary part okey kalau kita compare imaginary part so sebelah kiri kita akan dapat nilai 2 sebelah kanan kita akan dapat n maksud dia terus kita akan dapat n equals to 2 okey ini cara mudah jadi kalau compare number inilah caranya kalau kita nak dapatkan nilai kita compare je real part dengan imaginary part nak tahu real part yang mana yang tak ada i So, sebelah kiri 3, sebelah kanan M. Selesai. Kemudian kita buat satu lagi perbandingan uh, untuk imaginary part. Imaginary part ni kita hanya rujuk kepada yang ada I. Tapi dari segi jalan kerja dia tak payahlah kita tulis 2I equals 2NI. Tak payah. Kita hanya ambil nombor je. Kita fokuskan kepada nombor je. Okay. So, tak payah buat 2I equals 2NI. Lepas tu you cancelkan I. Tak payah. Eh, kita hanya ambil nombor sebelah i tu cara kita nak solve complex number. Okay, okay saya nak teruskan contoh yang ke sepuluh. Contoh sepuluh, contoh sepuluh, simplify the expression hmm, complex number contoh sepuluh. Tak. Okay, yes. Ah, ha, contoh sepuluh. Okay, simplify. Kita nak simplify. Ah, ha, sebenarnya kita punya kalau kita jumpa kompleks number, sepatutnya kompleks number ni dia mesti bentuk Z equals to A plus BI. Maksud dia, I ni kena pastikan dia mesti berada di atas. Kalau berada di bawah, kita tak boleh biarkan macam ni. Ha, macam ni kan? Ni tak boleh. Maksudnya kita kena pastikan i tu mesti berada di atas Jadi untuk yang pertama ni, contoh yang pertama ni mudah aja. Kalau kita nak pastikan i ni berada di atas Kita terus multiply by Ikut, refer pada denominator Ini kita panggil numerator Yang bawah ni denominator So refer pada denominator So kita akan darab i per i okay? ha, Ni kita sebenarnya kita bukan mengubah soalan kalau kita darab dengan I, kita akan ubah soalan. Tapi kalau kita darab dengan I per I, ni nilai dia satu ni. Ha, sebenarnya kita tak mengubah soalan. Okay? Cuma kita nak ubah bentuk je. Okay? So yang ni kita akan dapat I divided by I squared. Okay, ingat eh? dalam kompleks number, I squared ni nilai dia adalah negatif satu. Dia bukan maksudnya I tu negatif satu. I squared tu nilai dia negatif satu. Jadi untuk yang di bawah ni, kita boleh tukar ni bawah ni kita boleh tukar dia akan jadi negatif satu so jawapan akhir dia adalah negatif i Okey? ha, ini yang kita nak ni sebab setiap kali kompleks number dia mesti kena pastikan i ni mesti ada di di atas kalau di bawah kita kena simplify Okey. kemudian untuk soalan b pula Okey, untuk soalan b sama juga kita tengok ada i pula di bawah sepatutnya tak boleh Okay, ha, jadi kita mesti darab Okey, dalam complex number dia ada satu lagi istilah Yang kita panggil dia sebagai conjugate eh, Sebelum contoh 10 tu dia ada satu istilah conjugate Conjugate Istilahnya eh, kita boleh tengok nota sebelum contoh 10 Conjugate, conjugate ni maksud dia uh, Katakan saya ambil uh, z equals to a plus bi Okay Maka conjugate tu simbol dia adalah z bar Conjugate ni simbol dia adalah Z bar. Okay? Z bar equals to Conjugate tu kita akan ambil seperti Z yang asal tetapi kita akan ubah tanda untuk yang sebelah I ni. Yang sebelah I ni. Okay. Ha, so kalau katakan yang asalnya A, uh, A plus maka conjugate dia adalah A minus BI. Maksudnya sebelah sebelah I tu kita ubah. Ha, itu maksud dia conjugate. Jadi kalau kita nak sum yang macam ni, kita bila nak simplify, kita hanya perlu darab dengan conjugate dia. Conjugate ni berdasarkan denominator. Eh, jadi kalau kita nak pastikan I tu berada di atas, kita refer pada denominator. Kalau dua sebutan, kita kena darab dengan conjugate dia. Kita kena darab dengan conjugate dia. Tapi kalau satu sebutan tak payah. Tak payah kita nak fikirkan ini positif ke negatif. Tak payah. Yang kita kena fikirkan conjugate kalau dia dua sebutan. Dua sebutan yang kita tukar tanda tu adalah sebelah I. Okey. Ada soalan setakat ni? Tak ada ya? Okay. Okey. Okey. Kemudian, uh, ya? Yeah. Uh, saya nak tanya, yang A tu kan satu per I darab I per I. Ya. Um, kalau kalau kita potong ai ai dengan ai. Ha ah. Uh -uh. jadilah uh. satu per ai semula. Ya yeah, eh, betul. Jadilah ai saja. Ya yeah, betul. Dia macam ni, kan. Kita bila tambah dengan benda yang baru, janganlah kita pergi cancelkan dia ni. Kalau kita cancel tak ada manalah kita buat kan. Ha, sepatutnya bila kita tambah benda baru, jangan kita hapuskan yang baru ni. Kalau kita hapuskan yang baru, maknanya tak ada faedah lah. Kita hanya layan perasaan je lah ni. Okay, ha, sepatutnya benda baru ni kita kekalkan maksud dia bila ada benda baru kita darab so hasil dia adalah i over i squared. i squared ni dalam kompleks nombor nilai dia adalah negatif satu. Maksud dia kita fokuskan di bawah ni. Ha, gantikan ni dengan negatif satu so jawapan akhir dia adalah negatif i. Ini yang kita nak. Ha, jangan pergi cancel pula. Okay. Kalau kita cancel kan hanya layan perasaan je. Kita nak mengubah bentuk supaya kita dapat jawapan dalam bentuk i tu berada di atas. Okey, kemudian uh, kalau kita belajar uh, quadratic equation. Kalau saya jumpa A minus B multiply by A plus B. Apa jawapan dia? Apa jawapan dia? Kalau kita expand. A square tolak B square. Ya, yeah, betul. A square minus B square. Okey, maksud dia. Kalau kita jumpa kurungan. Uh, dia punya terms dia sama. A and B. Tapi yang tengah tu dia berubah. Maka kita akan ambil first term squared Subtract to second term squared Tak kisahlah sama ada plus kat sini Minus kat sini Sama aja. Yang penting dia ada dua kurungan Tapi yang tengah tu dia berubah Tapi kalau kita jumpa A minus B Multiply by A minus B So jangan jadi jawapan yang ni Dia akan jadi A minus B all squared okay, Ini masa kita belajar di sekolah okay, Sekarang ni kita nak guna masa di sini sekarang ni kalau kita ada dua kurungan, dua kurungan, kita tengok yang di tengah ni dia, dia berubah daripada tambah kemudian dia, dia punya pasangan dia native. So kita boleh gunakan peraturan yang pertama ni. Maksudnya tak payahlah kita expand. Kita akan ambil uh, first term squared and then subtract to second term squared. Okay. So kita akan dapat 3 tolak 3i divided by 1. Okay. Tadi kita dah tengok tadi berapa nilai i squared ni? Asalkan ni berapa nilai dia? Negatif 1. Negatif okay. -1. Okay. 1. Maka kita gantilah. So kita akan dapat. Uh, saya tulis dulu. Ni tolak. Tolak ni sebab kita punya ni. Memang asal yang tolak. Kemudian ada negatif 1. So yang di bawah ni akan jadi 1 tambah 1. 2. So jawapan akhir dia 3 per 2. Tolak. 3 per 2 I. Okay. Seeloknya so, jawapan akhir kita. Pastikan dia mesti terpisah. Maksudnya kita tengok general form untuk Z ni A plus BI. Maksudnya real part diasingkan dengan imaginary part. Jangan kita buat jawapan 3 minus 3I over 2. Ha, jangan tinggalkan jawapan ni. Kita pisahkan. So 3 per 2 tolak dengan 3 per 2I. Okey setakat ni ada apa nak tanya? Faham ke ni? Faham uh, -huh okay. Cuma kalau saya nak tambah sikit nota kat sini Untuk complex number Untuk complex number Kalau kita ada uh, Katakan saya ada A plus BI Ni saya buat dalam bentuk general form eh. A minus BI uh, okay. Kalau dalam bentuk real number Dia akan jadi tolak yang di tengah Tetapi kalau untuk complex number Terus kita akan tambah dengan B square. Okay. ini khas untuk kompleks number je. Kalau dalam bentuk real number, kalau kita jumpa dua kurungan yang berbeza tanda yang di tengah ni, maka terus A square minus B square. Kecuali kalau kompleks number. Kalau kita nak cepat, nampak je macam ni terus. A square plus B square. Macam ni lah. Kalau kita jumpa ni, ni sepatutnya kalau kita nak mudah, terus saya tukar 1 plus Tu di bawah je 1 plus 1 tu. Terus je. 1 plus 1. Okey. Kita ni dah saling ke belum? Okey dah saling. Boleh saya teruskan? Boleh Boleh. Okey. Setakat ni ada nak tanya tak? Ada yang masih keliru? Tak ada. Okey, kalau tak ada kita teruskan. Kita tengok contoh C pula. Okey, contoh C. Okey, ni pun sama eh. Bila kita tengok soalan ni, uh, yang pertama tengok uh, ada tak soalan ni I-nya ada di bawah. Ha, kalau ada maka kita kena ubah. Kita kena ubah dengan cara multiply by conjugate. Conjugate refer pada denominator. Walaupun kita tengok, kalau kita ambil daripada atas pun ada juga conjugate. Tapi kalau kita nak simplify, fokuskan kepada denominator yang bawah ni. Eh, okay. so kita akan dapat 1 minus 1 minus 5i over, sorry, 2 minus, 2 minus 5i. Kena perkan dengan yang sama. Sebab kita kena pastikan dia mesti satu. Supaya kita tak mengubah soalan. Okey, ha, cuma kena hati-hatilah untuk yang di atas ni. Okay. Untuk yang di atas ni 4 4 okay, uh, Plan 7i Multiply by 2 minus 5i Untuk yang di atas ni kita kena expand macam biasa 4 multiply by 2 Kita akan dapat 8 Kemudian 4 multiply by negative 5i Negative 20i Kemudian kita expand pula 7i multiply by 2 kita dapat 14I. Kemudian minus 7 uh, multiplied by 5, 35I squared. Dalam uh, complex number, hati-hati. Dalam complex number, nampak je I kuasa 2 ni kamu kena ubah. Okay? Nah, so, untuk yang data ni kita expand macam biasa. So, kita boleh tulis. Okay, ini kita jumlahkan ni. Kita akan dapat... Ini saya tulis balik. Ya. So, 8. Ini akan dapat negatif 6. Negatif 6 I. Tetapi yang di sini kita kena ubah. Dia akan jadi positif 35. Kenapa jadi positif 35? Sebab I cos 2 tu negatif 1. Negatif 1 darat negatif 35 dapat positif. Okey, untuk yang di bawah. Okey, yang di bawah tak payah expand macam ni. Ha, kita guna peraturan tadi. Kalau kita ada 2 plus 5i Multiply by 2 minus 5i Terus First term squared Kemudian dia mesti tambah Yang nota saya tadi Mesti tambah dengan 5 kuasa 2 nah, Terus kita macam tu je So dapat 4 tambah 25 So 29 So ini kita akan dapat kalau nak tulis 2 kuasa 2 tambah 5 kuasa 2. Okey, untuk yang di atas kita boleh jumlahkan. Ini kita akan dapat 43. Kemudian yang bawah ni jumlah dia 29. Dan pastikan jawapan dia mesti terpisah. Mesti terpisah. Okey, so inilah jawapan kita. Jadi untuk yang macam ni, yang di atas kita kena expand macam biasa. Cuma kena hati-hati kalau jumpa I kuasa 2. Jangan kekalkan I kuasa 2 tu. Gantikan I kuasa 2 tu negatif 1. Okay. So, daripada negatif 35 I squared ni, dia akan jadi positif 35. Ya. Yeah. Okay. Setakat ni faham ke tak faham? Paham. Faham. Faham? Faham, sir. Boleh? Okay. Uh, boleh kita teruskan contoh yang D ni? Contoh Pertanyaan. D. Boleh. Okay. Saya padam ni. Ya. Okay, budi, kalau budi. saya laju ni bagi tahu. Okay, contoh Okay, contoh D. Okay, sama juga. Kita tengok je soalan complex number, kita tengok ada pula I di bawah. Bila ada I di bawah kita kena simplify by using, multiply by conjugate. Conjugate of denominator. So, kalau kita nampak negatif, maka conjugate dia adalah 3 plus I square root of 2 over 3 plus I square of 2. Ingat eh, conjugate ni yang kita ubah tu adalah sebelah I. Kalau dia negatif, maka dia akan jadi positif. Yang tiga ni, real part ni tak berubah. Jangan pergi tengok ubah pula. Ni positif tiga. So, ubah negatif tiga. Salah. Conjugate, kita hanya ubah yang I je. Okay. Kemudian untuk yang di atas, kamu kena expand lah. Yang atas ni memang tak ada pilihan. Memang tak ada pilihan. Kita kena expand. So saya akan expand 2 multiply by 3 Kita akan dapat 6 2 multiply by I uh, Square root of 2 So kita akan ambil plus 2 square root of 2 Ini kita tak boleh buat dalam bentuk decimal number Kita kekalkan Okay kemudian kita akan ambil pula I multiply by 3 So kita akan dapat 3 I And then plus Okay kita jumpa lagi kita jumpa lagi I multiply by I square root of 2 So kita nampak ini sebenarnya nilai dia negatif 1 I darah I nilai dia negatif 1 So terus Kalau kita nak ni saya okay, Saya tulis Apa saya tulis macam ni I square square root of 2 Okey, untuk yang di bawah Untuk yang di bawah tak perlu expand Ambil je, first term squared, terus 3 squared, settle. Kemudian mesti tambah. Kalau complex number dia mesti tambah. Tambah dengan uh, square root of 2 second term squared. Okay? Ha, so, kita boleh jumlahkan real part 6 kemudian yang ni. Ha, ini sebenarnya walaupun nampak I kuasa 2 tapi dia, dia panggil real part. So, 6 tolak square root of 2 lah. So, saya boleh tulis 6 minus square root of 2 untuk real part yang di bawah ni jumlah dia adalah ni kalau kita kira ni jumlah dia 9 tambah 2 11 so per 11 tambah dengan ok untuk imaginary part Ini 1 yang ni 1 so kita boleh tulis jawapan dia adalah tiga tambah dua punca dua. Sebelah dia ada I per sebelas. Okay, jawapan dia mesti terpisah. Real part kemudian imaginary part. Ha, mesti pisahkan. Okay, ini kalau dalam exam ni, ini satu markah. Multiply by conjugate. Kemudian kamu expand. Dan jawapan lagi. Tiga markah. Biasanya tiga markah. Okey, setakat ni ada apa nak tanya? Okey tak? Faham ke? Faham. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Okey. Okey, kita tengok contoh sebelas. Uh, Okey, contoh sebelas. Eh, contoh sebelas. Okey, kadang-kadang kita akan jumpa soalan dia macam ni. Uh, find Z bar. So ingat, Z bar ni maksud dia adalah Z bar ni adalah conjugate. Conjugate of Z. Okey. Tetapi conjugate of Z ni, dia syarat dia, dia mesti dia mesti dalam bentuk A plus BI. Dia mesti bentuk ni. Baru ada konjugit. Ha, baru ada konjugit. A minus B I. Tapi kalau dalam bentuk fraction macam ni, fraction. Ha, ni jangan kita pergi tukar pula ni terus. 1 minus I over 2 plus I. Salah. Konjugit ni dia mesti pertama kena pastikan mesti bentuk A plus B I. Baru kita boleh dapat konjugit. Kalau dalam bentuk fraction ada I tu di bawah tak boleh. Jadi step yang pertama kita kena simplify. Okay. Jadi sekarang ni kita kena simplify. Okay sekarang ni Z dia adalah 1 plus I over 2 minus I. Kita kena simplify dulu. Kalau daripada asal macam ni tak boleh dapat konjugate. Sebab konjugate dia bersyarat. Pastikan I tu berada di atas. So multiply by conjugate. Ingat conjugate tu refer pada denominator yang di bawah ni ni. Ha, wala, jangan lipu pada atas. Lipu pada bawah. So, kita akan darab 2 plus I over 2 plus I. Okay. Sama macam tadi lah. Tapi soalan dia tak sebut pun kita nak simplify. Tapi kita kena buat juga. Sebab dia bersyarat untuk dapatkan conjugate. Okay. So, kita expand. Ni kalau saya expand. Kalau tak nampak, buat kurungan lah. So kita akan dapat 2 Ni saya expand yang pertama dulu 1 multiply by 2 So kita akan dapat 2 Kemudian 1 multiply by I Ni yang pertama Kemudian saya akan buat yang kedua pula I multiply by 2 So tambah lagi 2I Kemudian I multiply by I So kita akan dapat I squared Nak tulis I squared Ataupun nak tulis terus 91 pun boleh Okey ataupun saya biar dulu pertama ni So, divide by. Untuk yang di bawah, ingat. Di bawah ni adalah conjugate. Maka nak mudah, terus first term squared dan mesti tambah. Mesti tambah. Kemudian nombor sebelah I ni satu. Terus satu kuasa dua. Macam tu je. Okay, kemudian kita akan nampak uh, ini real part satu. Kemudian yang ni pun sebenarnya adalah real part. Walaupun kita nampak I kuasa dua, kita panggil dia sebagai real part sebab nilai dia nanti satu. So, dua tolak satu. Kita akan dapat satu. So, Z yang baru adalah satu, satu. Kemudian yang I ni dapat tiga I. So, tiga I. Kemudian untuk yang di bawah ni, empat tambah satu, lima. So, ini per lima. Ini per lima. Okey, jadi sekarang ni Z kita ni dia dah berubah. Dia dah berubah jadi Z yang baru di mana Z yang baru ni dia tak ada I di bawah. Bila dah macam ni maka barulah kita boleh dapat jawab soalan Z bar dia. Conjugate of Z. Terus kita akan salin Z ni tapi ubah tanda yang di tengah. Okay. So inilah kita punya jawapan. Okay. Ada apa nak tanya? Ada yang perlu saya ulang? Okay tak ni? So, boleh tak ulang yang satu kuasa dua tu? Satu kuasa dua. Yang ni? Yang bawah ni? Yeah. Okay, ya. Ni. Uh, okay, Okey, yang ni. Okay, Okey, untuk kalau kita tengok di bawah ni, dia sebenarnya yang ni dengan yang ni, maksudnya kita darab dua kurungan tetapi tanda yang di tengah berubah daripada negatif kepada positif. So, ibarat dia macam ni lah. A tolak BI. Multiply by A plus BI. Okay. Ha, sebenarnya kaedah yang asalnya kamu kena tengok yang nota hari sebelum tadi. Tapi kalau kita nak cepat dalam exam terus kita bagi jawapan. First term kita adalah A. A squared. Settle. Dan mesti tambah. Untuk complex number dia mesti tambah. Kemudian tengok nombor sebelah I ni. Nombor sebelah I ni B. Ha, terus letak dia B kuasa 2. Okay. Ha, macam ni lah. Uh, sebelah I ni kalau tak nampak maksudnya nilai dia 1 lah tu. Terus kita ambil 1 kuasa 2. Kalau katakan sini saya letak 3 tiga, sini pun tiga. Ha, so kita ambil bacaan tiga tu. Tiga kuasa dua. Tiga kuasa dua. Okay. Okay, sir. Betul. Thank you, sir. Ya, yeah, welcome. Okay, lain ada lagi? Tak ada? Sir. Ya. Yeah. Bila nak kena apa tu, final answer yang dalam kurungan, tu bila masa tak ada kurungan. Kurungan yang mana tu? Ha, kalau macam soalan yang tadi yang ha. contoh 10D hmm. kan jawapan akhir ni dalam kurungan ni eh? ha sebab dia ada dua sebutan kan jawapan tadi dia ada dua sebutan maksudnya untuk real part tu dia ada dua nombor real part tu ada dua, dua nombor ha maka kita buatlah kurungan eh supaya untuk nanti benarkan real ah, part yeah. dengan imaginary part ya yeah. okay. kalau macam ni satu nombor tak payahlah saya buat kurungan okey okay, Okey, ada lagi yang lain nak tanya? Kalau tak ada, kita teruskan lagi ni. Uh, Okey, kita tengok contoh soalan 13. Contoh soalan 13. Nanti kamu baca lah ni. Okey, ini kamu tolak je. Okey, kita tengok contoh 13. Okey, Z multiplied by W. Uh, jadi, yang ni kita ikut je. Z tu apa? Z tu adalah 4 plus 3i. Ikut je. Kemudian W. W tu 7 plus 5i. Okay. Kemudian kita expand Macam kita buat tadi. Kita akan expand satu persatu. So 4 multiply by 7. 28. Settle. Kemudian 4 multiply by 5i. Dapat nombor 20 tapi jangan lupa i. Settle. Kemudian ambil second term pula. 3i multiply by 7. So, kita dapat plus 21I. Betul. Kemudian, ulang lagi. 3I multiply by 5. So, 15. Asalnya adalah I squared. So hati, -hati ya? 3 darab 5 tu 15. I darab I tu I squared. Ingat, dalam complex number, I squared tu dia ada nilai. Okay? Ha, jangan pergi tengok pula I tu berapa. Kita terus tengok I squared tu adalah nilai 1. Okay. Ha, jadi untuk yang 28 ni sebenarnya kita boleh jumlahkan bersama dengan ni. Eh, kita akan ambil bacaan dia adalah negatif. Ini maksud dia adalah negatif 15. So kita ambil 28, jumlahkan dengan negatif 15. So kita akan dapat berapa? 13 ke? So dapat 13. So 13 untuk real part. Kemudian imaginary part yang ni. So dapat 41i So sama jawapan dengan ni lah Okay Dia macam tu je Okay boleh ke? Kemudian B nanti kamu boleh, boleh. boleh. boleh sir. Ha, yang B ni kamu salin lah jawapan dia Boleh Okay sama je Okay hmm, Saya nak tengok Soalan 14 pula Soalan 14 Soalan 14 Okay. Yang B tu saya bagi jawapan. Eh. Kamu ambil jawapan. Eh? Nanti 18 tambah 34i. Kaedah yang okay. sama. Okay. Saya nak ambil jawapan. Saya nak ambil soalan 14. Ini dah lari sikit ni. Okay. Soalan dia adalah Z plus 1 over Z. Itu ha, dia punya soalan dia. So kita gantilah. Z tu adalah 1 minus 2i plus 1 over Z. Ha, ni sama juga. Okey, untuk soalan ni, uh, untuk yang first term ni tak ada masalah. Sebab I tu berada di atas. Kita perlu ubah yang ni je. Yang ni kita ubah. Sebab I tu berada di bawah. Okey. Jadi apa yang kita buat ni, saya saling balik Z plus 1 over Z. Okey, yang Z ni kita kekalkan. Kita jangan buat apa-apa. Cuma untuk yang fraction ni. Yang fraction ni saya kena darabkan dengan multiply by conjugate. Ingat, conjugate tu refer pada denominator. Ha. Yang first term ni tak payah sebab I tu dapat di atas. Kita kena write conjugate ni kalau I tu ada di bawah. Okay. Ha, so, ini saya salin balik. Ini tak ada apa ni. Saya kekalkan. Okay. Yang ini saya expand ni yang ni. Satu darab ni senang lah. 1 ha, plus 2i over. Sama juga. Ini sebenarnya ada dua kurungan satu tolak satu tambah. Jadi kalau kita nak mudah, ni kalau nak mudah, terus. First term squared dan mesti tambah. Mesti tambah apa nombor dia? Dua. Okey, dua kuasa dua. So kita akan dapat satu tambah empat lima. Maka yang ini adalah per lima. Ha, per lima. Okey. Kemudian kamu guna kalkulator je. Satu tambah dengan 1 per 5. Guna kereta je. 1 tambah 1 per 5. Nanti kita akan dapat jawapan dia 6 per 5. 6 per 5. Dah settle. Kemudian untuk menjenari part. Kita guna kereta je. Negatif 2 tambah 2 per 5. Negatif 2 tambah 2 per 5. Kita suruh ke kereta je kira. Kita akan dapat negatif 8 per 5i. Selesai. Okey tak? Okey, sir. Okey, sir. Eh, okay, faham eh? Ha, macam tu dah. Maksudnya yang first term ni tak payah usik. Sebab dia dah ikut kita punya bentuk uh, general form untuk complex number. Yang ini je yang kita kena ubah. Nampak je fraction mesti multiply by conjugate. Tapi untuk first term tak payah. Okey, kemudian kita darab, okey. Dan untuk uh, darab conjugate uh, kamu kalau nak cepat terus first term squared dan mesti tambah untuk complex number mesti tambah apa nombor dia? Dua lah. So, ambil dua kos dua. Terus. Eh, tak payah kita nak detail di sangat dia punya cara expand dia. Okey, macam itulah. Okey, kita tengok contoh lima belas. Contoh lima belas. Okey, yang ni ke? Kadang-kadang kita akan jumpa soalan macam ni jugalah. Eh? Okey, kerana kita nak solve, kita nak cari nilai X dan Y. Dia punya syarat dia real number. Okey, jadi kalau yang macam ni, uh, kita expand ni. Kita expand X multiply by 3. So, kita dapat 3X. X multiply by negative I. So, dapat negative XI. Dari segi penulisan, yang I ni kita letak di belakang. I ni kita letak di belakang. Penulisan. Kemudian saya teruskan lagi yi multiply by 3. So cara penulisan kita mulakan dengan nombor kemudian kita uh, sambung dengan huruf kemudian ada i. Itu cara penulisan dia. Jangan buat 3iy sebab bila kompleks number i tu di belakang. Kalau ada bercampur dengan nombor, nombor tu kena letak ke depan. Ini cara penulisan matematik eh. Kita mulakan dengan nombor kemudian kita ambil huruf Kemudian kalau kompleks number, I itu di belakang. Ini cara penulisan Okey, kemudian saya darabkan dengan ni. Ini tolak y i squared. So, saya tulis dulu. Saya tolak y i squared. Ha, so ingat, jumpa i squared. Nilai dia adalah negatif 1. Sama dengan 1 tambah 2i. Okey, kemudian uh, saya asingkan. Ini sebenarnya yang real part ni adalah yang ni. Ada dua ni. Maksudnya kita boleh tulis 3x. Ini walaupun kita nampak tolak y, disebabkan ada i kuasa 2 ni, saya boleh tulis sebagai tambah y. Ha, so hati, hati untuk kompleks number dia macam tu. Nampak je i kuasa 2, dia boleh hilang. Tapi jangan hilang itu je. Tanda ni akan berubah. Okey, itu real part. Kemudian imaginary part, kita boleh ambil plus negative x plus 3Y letak I di luar sama dengan 1 tambah 2I boleh? ini adalah imaginary part so saya buat tambah all in bracket negative X plus 3Y kemudian ulang balik ingat tadi saya dah tunjuk tadi kalau kita nak solve complex number kita jangan ambil semua ni bawa ke sebelah kiri tak payah kita gunakan kaedah by comparing ok comparing of real part. Real part. Okay, kita ambil lah real part. So, 3x plus y equals to. Sebelah kiri, ya ni. Sebelah kanan, nilai dia satu. First equation. Kemudian kita compare by imaginary part. Uh, so, sebelah kiri, ni ni. Sebelah kiri, ni ada i ni. So, negative x plus 3y. Uh, yang i ni tak boleh salin. I ni nak menunjukkan dia adalah yang menjadi part. Kita ambil nombor je. Sebelah kanan dua. Sebelah kanan dua. Okay. So, kita ada dua persamaan serentak. Okay. Ha, nanti kamu selesaikan lah. Selesaikan dua persamaan serentak ni. Cari X, cari Y. Okay. Yang ha, tu di sekolah dah belajar kan? Okay. Ha, nanti kamu solve lah tu. Okay tak ni? Okay, sir. Ha, nanti kamu cubalah. Okey, habis yang tu. Um... Ya, ada masalah? Okey. Saya teruskan dengan uh, ini kalau kita nak lukis Argan diagram. gram. Ha, ini kalau kita nak lukis nak lukis gambar raja. Ha, ini tadi saya dah cerita tadi. Anggap yang ni adalah X, yang ni adalah Y. Dalam complex number, ini adalah real part. Kemudian yang ni adalah imaginary part. Okay. Ha, so bentuk dia macam tu lah. Um, okay, kalau kita nak lukis, kita perlukan dua maklumat. Yang pertama adalah uh, magnitude of Z. Magnitude. Ni kalau pagar ni maksudnya magnitude. Magnitude ni maksudnya panjang dia. Dengan cara mudah je. Uh, kita ada Z, Z equals to A plus BI. Modulus ni maksud dia, kita kena ambil square root of A squared plus B squared ni. Ha, so yang I tu jangan masuk kan? Eh? Ambil nombor je. A squared plus B squared. Tujuan dia nak tahu berapa panjang dia ni. Ni panjang dia ni. Yes, modulus of Z. Panjang dia. Okay. Ataupun kita biasa kita guna simbol R. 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 Okay, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, Angle dia. Angle dia kita kira daripada horizontal ni. Bagaimana kita nak cari? Kita gunakan inverse of tangent B over A. Okay. Jadi kalau kita nak tengok sini, tangent ni, ni, ini adalah panjang B, ini adalah panjang A. Jadi kalau tangent, opposite over adjacent. Opposite over adjacent. So kita akan dapat tangent. Tapi kita nak angle dia. So inverse of tangent B over A. Kemudian untuk yang ni, yang ini dia ada syarat. Sudut mesti guna dalam pi radian. Jangan tukar kepada degree. Okey. Ha ini ini maksud dia kalau kita belajar trigonometri di sekolah kan di sekolah ha, daripada sini sampai sini ini adalah bacaan sehingga pi ataupun 180. Apa jadi kalau dia terlebih? Kalau dia terlebih Maka kita kena baca terbalik ha, Itu yang dipanggil negative pi ha, Okay Macam tu Kita tengok contoh Okay, nama dia uh, Angle ni dia ada nama dia Kalau modulus kita panggil Ni lah modulus Ataupun magnitude Kalau uh, Angle Uh, istilah dia kita boleh panggil sebagai argument Argument of Z ha, Itu maksud dia merujuk kepada angle Angle of Z Okay uh, So theta ni nama dia argument of Z uh, Okay kita tengok contoh Okay macam tu lah Okay Kadang-kadang uh, soalan dia nak Uh, kita nak tukar dalam bentuk pola form. Ini yang dia panggil pola form ni. Ini ni. Maksud dia, ni yang biasa, complex number ni yang biasa. Tapi kalau seorang kata, tukar kepada pola form. Ini dia panggil pola form. Di mana R, R tu apa benda ni? R tu adalah modulus of Z. Okay. R ni adalah modulus of Z. Kemudian, kita kena cari argument theta ni adalah argument of z. Jadi kalau nak dapatkan pola form, kita mesti ada dua maklumat. Yang pertama, R tu berapa. Kemudian, argument tu berapa. Kemudian, tukar dalam bentuk ni. Okay. Yang yang tadi, yang kita belajar tadi, ni dia panggil Cartesian form. Bentuk yang biasalah. Okay. Ni, bentuk dia adalah uh, pola form. Eh okay, kita tengok contoh. Okey, macam itulah. Okey, kita tengok contoh 16. Kita pukul apa dah? 8.48, okey. Uh, find the modulus. Uh, so, ingat. Apa benda ni modulus ni? Modulus ni adalah mod, simbol dia adalah yang depagan, Z. And argument of Z. Ini maksud dia adalah argument of Z itu sama masuk dengan angle. Okay, find the modulus. Okey, jadi yang pertama, find the modulus. So, uh, katakan saya letak let z equals to 2 plus i. 2 plus i. Kemudian uh, modulus of z. Ha, itu merujuk kepada r tu. Modulus of z. Ha, uh, ingat, cara dia adalah mudah je. Ambil je nombor ni kuasa 2 je. Ni kalau tak nampak ni 1. Okey, ini adalah nilai 4 tambah 1. 5 ataupun nak buat dalam bentuk uh, ha, decimal number pun boleh tapi selalunya biarkan dalam bentuk square root 5 itu salah yang pertama modulus and argument argument adalah theta theta dengan cara inverse of tangent inverse of tangent 1 per 2 mana datang 1 per 2 ni? Ha, kita baca daripada Real, uh, imaginary part divided by real part. Okay. Ha, itulah dia punya angle dia. Ni kamu guna calculator. Mungkin ber, jawapan dia 0.464. Betul tak? Ni kamu guna calculator. Jadi kalau guna calculator tu, kamu kena tekan, uh, pastikan dalam radian eh. Kamu kena tekan mode radian dulu. Tekan mode radian. Kemudian baru kamu cari inverse of tangent 0.5. Boleh eh? ni? Eh. Uh, saya tunjukkan eh. Betul saya okay. tunjukkan uh, ni. Okey, yang tadi yang mana tadi? Okey. Inverse of tangent, ni ada jawapan tak? kita tengok buat ni yang ni. Ah ha, gitulah. Kita, kita nak check betul tak jawapan dia 0.464. Okay, yang pertama kita kena tekan mode dulu. Tekan mode, pastikan dia mesti guna radian. Kalau kalkulator ni kita guna mana? Ha, kan. Kamu tekan shift mode, pilih radian 4. Pastikan pada calculator tu nampak dia display radian. Jadi kalau kita tekan shift Inverse of tangent, shift Kita masukkan tadi nilai 1 per 2 1 per 2 Yes, macam itulah So, dapatlah jawapan dia lebih kurang 0.464 Pastikan mesti guna radian Kalau complex number, angle tu kita guna radian Dengan biarkan jawapan dalam bentuk degree ha, Okey tak ni? Okey, sir. Okey, sir. Okey. Okay, macam tu lah. Ah, so, tu lah jawapannya. Tak ada jawapan pula. Kan? Okey, saya ulang balik. Jadi, uh, apa tadi? Kita dah ada R sama dengan modulus of Z. So, kita dapat 2 kuasa 2 tambah 1 kuasa 2. So, yang pertama dapat square root of 5. Kemudian, argument inverse of tangent. Kita ambil 1 per 2 Jawapan dia 0.464 Jangan lupa radian Okey, kemudian hands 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 ni maksud dia Dia merujuk kepada Apa yang kita buat tadi Kita dah ada R Kita dah ada theta Mesti gunakan Itu maksud dia hands Express the complex number in polar form So ingat balik polar form tu apa Polar form Polar form Dia adalah Z juga Dia adalah Z tetapi dalam bentuk R cos theta plus i sin theta. So R tadi dah ada. R tu adalah yang ni. Kemudian ini kita salin je. Cos theta apa? Theta adalah konsumen 464 Masukkan. Kemudian plus i sin theta. Ganti je. Maksud dia penulisan tu kita ikut je. Ikut bentuk ni. Makluman R dengan theta ni kita ikut je. Cara penulisan. Untuk tinggalkan jawapan hari dia. So jawapan hari dia mesti macam ni. Okey. Boleh? Boleh. Oh, okey kita tengok contoh lain. Ah, uh, okey contoh lain. Okey, contoh lain kita nak ni soalan yang sama. Kita nak cari yang pertama modulus. Modulus tu maksud dia R tu. Okey, kita ambil square root of 5 squared plus 4 squared. Ini sama ada you nak ambil all in bracket negative 4 ataupun dia je positif. So kita akan dapat square root of 29. Eh 41. This one 41. 41. Kemudian uh, second step kita nak uh, argument of Z. Argument. Argument tu adalah angle. Cara dia adalah inverse of tangent Inverse of tangent 5 Ok 5 over Oh sorry 4 4 per 5 4 per 5 ah, Okey tak? Kalau kita guna calculator Berapa jawapannya? Ni ada negatif ni eh? Uh, so kita cuba tengok calculator. Itu dia. Betul ke? Okay. Uh, sama ya, kita akan tekan shift of tangent. Shift of tangent. Tapi step yang pertama pastikan mode radian. Kemudian kita akan ambil uh, nilai Y dulu. Nilai imaginary dulu. So kita akan ambil negatif. Saya buat dulu Negative 4 over 5. Jangan terbalik. Zas. Itu yang kita dapat Jawapan dia negative 0.675 Haa kan ha, Macam tu lah Jadi tadi kita dapat uh, R Kita dah kira tadi Ini adalah square root of 41 Kemudian angle Kita dah gunakan inverse of tangent Kemudian kita dapat Negative uh, 4 over 5 Ini angle dia Negative 0.675 Pilot. So, uh, pola form mesti tulis macam ni. Okey. jawapan dia sama ada kamu nak tinggalkan ni ataupun ataupun macam ni. Kamu dulu masa baca di sekolah trigonometri ini all sin tangent cos. Okay. Bila kita lukis macam ni, kita lukis 5 x tu 5 y tu negatif 4. Maksudnya kita punya kompleks number kita yang ni lah. Dia berada pada sekuan yang ke... Sekuan yang berapa ni? Sekuan yang keempat. Bila sekuan yang keempat, kos bernilai positif. Ha, maksud dia, jawapan dia sama ada kamu tulis ni ataupun kamu boleh tulis jawapan dia kalau kamu nak ringkaskan. Z equals to square root of 41. Uh, 41 in bracket cos disebabkan yang ni ini ini adalah sukan keempat maka saya boleh tulis nilai kos tu yang positif 0.675 radian boleh ani ha, tambah dengan okey kemudian sin sin untuk a uh, fourth quadrant ni dia adalah nilai negatif jadi saya boleh tulis negatif sin 0.675 radian dekat. Ah uh, kalau kita guna calculator jawapan asal dia yang ni, jawapan dia. Cuma kalau saya nak pertimbangkan penulisan lain, kita kena ingat balik masa kita belajar di sekolah. All sine tangent cos. Maksud dia all ni maksud dia sin, sin, cos, tangent positif. Sukuan yang kedua, sin je bernilai positif. Sukuan yang ketiga, tangent saja bernilai positif. Sukuan yang keempat, cos saja bernilai positif. Selain daripada cos kita ambil negatif. Ha. Jadi penulisan jawapan yang kedua ni, ini kalau saya nak pastikan angle dia mesti kita ambil nilai yang positif. Eh, kalau kita nak ambil angle ni bernilai positif, so kena ambil kira dia berada suku mana. Kalau cos, positif. Kalau sin, negatif. Okay? Ha. So tengok jawapan dia, kita nak biar yang mana. Biarkan yang macam ni ataupun tukar kepada sini. Okay. Ha, sebab kali ni kan soalan kita objektif Kadang-kadang mungkin nanti jawapan objektif tu Mungkin jawapan ni tak ada Dia akan tukar jawapan yang ni ha, So kamu kena bersedia lah kemungkinan jawapan Cara penulisan jawapan je Tapi sebenarnya maksud yang sama